kepayahannya tidak boleh digambarkan. Sebab itu kita mengharap naungan arasy Allah. Jadi apa yang dijanjikan oleh Sayyidina Rasul, mereka yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Maka ulama menyatakan antara perkara yang menjadi asbab kita ini bertemu kerana Allah adalah pertemuan di dalam majlis ilmu. Sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ini adalah program saya yang terakhir di Bumi Labuan. Sebenarnya tuan-tuan, kedatangan saya di Bumi Labuan ini bukan untuk saya mengajar, kerana di Bumi Labuan ini penuh dengan orang-orang alim. Saya bukan orang alim, saya bukan orang pandai, saya bukan ulama. Itulah yang sering saya sebutkan di dalam kuliah-kuliah saya. Saya cuma musafir lalu. Musafir ini ketika dia perlu berhenti, dia kena berhenti untuk dia mencari bekalan. Jika air dia habis, dia kena isi airnya. Jika makanannya habis, dia akan isi bekalan makanannya. Itulah saya. Ketika saya datang ke sini, tidak ada niat di dalam hati saya untuk saya mengajar, kerana saya bukan ada ilmu. Kedatangan saya untuk belajar daripada tuan-tuan, agar apa yang saya lihat, saya pandang, saya dengar, itu adalah ilmu yang Allah tebarkan di atas muka bumi ini. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Dan setiap kalam yang keluar daripada mulut saya adalah nasihat untuk diri saya khususnya. Setiap perkataan yang keluar daripada lidah saya tujukan khusus untuk diri saya. Saya tidak layak untuk menasihati tuan-tuan, kerana tuan-tuan adalah orang saleh. Saya cuma menasihati diri saya sendiri. Saya bukan orang baik, saya bukan orang saleh, saya bukan orang yang tuan-tuan sangkakan. Sebab itu tuan-tuan jangan salah sangka ke atas diri ini, kerana apa sangkaan tuan-tuan itu adalah tidak benar. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, sebenarnya jika Allah tidak menghendaki kita, jika Allah tidak memberi hidayah ke atas kita, nescaya kita tidak akan mampu berbuat kebaikan walaupun sedikit. Tetapi jika mana Allah pilih kita dan Allah mula sayang kita, tatkala itu Allah berikan kepada kita hidayah, dibukakan kepada kita pintu kebaikan, diberikan kepada kita permulaan untuk berjalan menuju kepada Allah. Sebab itu malam ini saya ingin ingatkan diri saya, agar sejauh mana pun kita pergi, sehebat mana pun tempat kita, baliklah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak akan mampu masuk syurga Allah jika kita tidak ada rahmah Allah. Kita tidak akan mampu masuk jannah Allah jika kita tidak ada keredaan Allah. Jika Allah tidak redha kita, buatlah apa sekalipun, kita tidak akan boleh berada dalam jannah Allah. Ada orang bertanya dengan saya, Ustaz, kita sembahyang, puasa, zakat, haji dan sebagainya, kan itu boleh masuk syurga?
Apa yang Allah sebut di dalam Al-Quran, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Apa yang dijanjikan oleh Allah adalah satu janji, tetapi kena ingat bahawa jangan kita memandang kepada kebaikan yang telah kita buat, tetapi kita lupa perkara yang menghapuskan kebaikan demi kebaikan. Saya selalu ingatkan diri saya, Nabi sebut dalam hadis, orang sombong tidak boleh masuk syurga walaupun kesombongan itu di dalam hati kita sebesar zarrah. Siapa itu orang sombong? Orang yang tidak mahu menerima peringatan daripada Allah. Allah beri peringatan demi peringatan. Allah berikan peringatan demi peringatan, kita terus menolak peringatan itu. Ingat di dalam hadis yang sahih, tidak akan sekali-kali boleh kita masuk syurga Allah jika di dalam hati kita adanya sebesar zarrah sifat kesombongan. Besar mana sombong itu, zarrah itu sebesar mana yang boleh menafikan kita untuk masuk syurga. Maka ulama menjelaskan sebutir pasir yang dipecahkan kepada 1000, maka kecilnya jika ada kesombongan itu di dalam hati kita, nescaya kita tidak akan dibenarkan masuk syurga. Jika kita masih ada hasad dan dengki di antara kita, maka Nabi janjikan orang yang hasad, orang yang dengki, maka amalnya akan terbakar, kata Nabi. Akan hilang, akan habis. Semayangnya akan habis, puasanya akan habis, Qurannya akan habis, zikirnya akan habis. Seperti mana kayu api yang kering dibakar oleh api. Sebab itu tuan-tuan, apa yang saya ingin nyatakan di sini sebagai nasihat untuk diri saya sendiri, kita kembalilah kepada Allah. Sebab itu maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran dalam surah Al-Maidah, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaihi innallaha ghafurur rahim." Apa kata Allah? Barang siapa yang bertaubat. Taubat ini kata Imam Al-Ghazali iaitu rujuk, kembali kepada Allah semula. Baliklah kepada Allah. Sebenarnya tuan-tuan, kita telah lari jauh dari Allah. Bagaimana yang saya katakan kita lari jauh dari Allah? Sebab kita telah melupakan Allah dan kita melakukan maksiat. Kita lakukan kejahatan, kita lakukan perkara yang Allah tidak redha dalam hidup ini. Maka kita balik semula kepada Allah. Bila kita balik kepada Allah, itu yang dinamakan taubat. Tetapi jika kita degil dan kita terus degil, apa yang saya ingin ingatkan, kita jangan degil dengan Allah, kita jangan sombong dengan Allah, kerana kita tidak akan mampu lawan Allah. Kita jangan degil dengan Allah, kerana kita tidak akan mampu dibakar oleh neraka Allah. Kerana Allah sebut di dalam Al-Quran, "Wa ammal ladzina fasaku fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun." Jika kita masih degil, kita tak mau balik dengan Allah, kita tak mau kembali kepada Allah, kita tidak mahu datang kepada Allah semula, kita tidak mahu tinggalkan seluruh kejahatan kita, kemaksiatan kita, kita masih lagi ingin memuaskan nafsu kita. Sebab itu Nabi berdoa dengan 4 doa. Yang pertama, Nabi minta lindung daripada ilmu yang tidak bermanfaat.
Yang kedua, Nabi minta lindung tuan-tuan daripada nafsu yang tidak pernah puas. Kita puaskan nafsu kita dan terus puaskan nafsu kita. Kita terus ikut akan nafsu kita ini. Dan kita faham dan kita tahu, saya tahu dan semua orang tahu, nafsu ini mengheret kita keluar daripada syurga Allah. Tuan-tuan, Nabi Adam ini asal daripada syurga, dan kita semua juga akan kembali kepada syurga. Tapi jahatnya nafsu kita, dia cuba halang kita untuk masuk kepada syurga. Dia halang kita untuk balik kepada jannah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia halang dan terus halang. Sebab itu kita kena balik kepada Allah. Kita kena kembali semula kepada Allah. Maka ulama menjelaskan, orang yang mahu kembali kepada Allah dan bertaubat kepada Allah ada beberapa syaratnya. Yang pertama, kata ulama, datanglah kepada Allah dalam keadaan yang ikhlas. Inilah yang dinamakan an-nadmu, menyesal. Tuan-tuan, jika seorang anak dia salah dengan ayah dia, dia salah dengan ibu dia, macam mana dia nak minta maaf dengan ibu dia? Dia akan jumpa ibu dia dalam keadaan yang dia pasrah. Kalau ibu aku nak marah aku, tak apa. Kalau ibu aku nak pukul aku terima. Kalau ibu aku nak maki aku pun aku terima. Cuma satu je harapan aku, ibu aku akan mengatakan, aku maafkan kamu. Begitulah tuan-tuan, lebih lagi antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita tidak mahu, kita masih berdegil untuk meminta kemaafan Allah? Tuan-tuan, kenapa hidup kita tidak berkat? Dosa. Kenapa kita tak seronok dengan Allah? Kita tak seronok baca Quran, kita tak seronok berzikir, kita tak seronok mengaji, kita tak seronok dengan benda baik. Maka kata ulama, dosa. Kenapa sampai sekarang tiap-tiap tahun kita sambut Maulid Nabi, tuan-tuan? Kita kata kita cinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tanya diri saya, berapa kali Nabi ziarah kita? Tuan-tuan, rupanya cinta kita tak terbalas. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan bertanyalah dalam diri tuan-tuan, berapa kali saya telah tengok wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hidup saya hampir 60 tahun. Berapa kali Nabi datang jumpa saya? Tuan-tuan, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, mereka semua hidup zaman Nabi. Mereka dapat tengok Nabi, mereka dapat pegang tangan Nabi, mereka dapat cium Nabi. Satu soalan saya untuk diri saya tak teringinkah nak tengok wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tidak teringinkah dalam hidup kita untuk kita tatap wajah kekasih kita? Jika umur kita hampir 60 tahun, bermakna kita telah melalui bulan Maulidur Rasul hampir 60 kali. Kenapa luahan perasaan cinta kita tidak dibalas oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pernah tak kita bertanya dalam diri kita, ya Rasulullah, apa salah aku? Ya Rasulullah,
Apa silap aku sehingga aku terhalang untuk aku mendapat memandang akan wajah engkau ya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita perhatikan diri kita, rupanya tuan-tuan, Rasulullah tak mau jumpa kita yang masih tidak mahu meninggalkan hasad dengki. Rasulullah tak nak jumpa kita sebab sombong dalam hati kita, kita tidak mampu buang. Rasulullah tak nak jumpa kita sebab kita rasa diri kita baik, soleh, alim, bagus. Rasulullah tak nak jumpa orang yang besarkan dirinya. Rasulullah mahu menemui hambanya yang membesarkan Allah. Rasulullah mahu menemui hambanya yang menjadikan seluruh hidupnya, hartanya, akalnya untuk Allah, seperti mana yang kita sebut di dalam salat, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Persoalannya, betul ke semayang kita untuk Allah, ibadat kita untuk Allah, hidup kita untuk Allah, mati kita untuk Allah? Kita guna hidup kita ni untuk apa? Saya tanya diri saya dan tuan-tuan bertanyalah dalam diri tuan-tuan. Umur kita hampir 60 tahun, di mana kita habiskan umur kita? Boleh tak saya jawab dengan Allah? Jika 60 tahun ini Allah tanya, dan pasti Allah tanya, Allah akan tanya semua kita tuan-tuan. Kerana Nabi nyatakan begitu, tidak akan bergeser dua kaki anak Adam daripada padang mahsyar selagi mana tidak selesai beberapa soalan. Salah satunya Nabi kata tentang umur. Allah tanya umur kita, aku bagi kamu 60 tahun, kamu habiskan untuk apa? Pasti saya dan tuan-tuan akan jawab, ya Allah, aku dah habiskan untuk cari dunia, ya Allah. Ya Allah, aku dah habiskan untuk aku cari harta, ya Allah. Ya Allah, aku dah habiskan untuk aku bersuka-suka dalam dunia ni, ya Allah. Jika itu jawapan kita, maka tempat kita adalah dalam neraka Allah. Tuan-tuan sekalian, ada satu peluang kita lagi untuk kita terlepas dari neraka Allah. Maka baliklah kepada Allah, kembalilah kepada Allah dan beritahu kepada Allah, kembali kepada Allah dalam keadaan yang ikhlas. Kedua, kata ulama, syaratnya mengaku semua kesalahan kepada Allah. Kita cerita semua salah kita pada Allah, kita mengadu semua salah kita pada Allah. Tuan-tuan, beginilah, tak ada siapa boleh tolong kita melainkan Allah. Tak ada tempat lain untuk kita mengadu melainkan Allah. Tak ada siapa boleh bantu kita melainkan Allah. Manusia akan tinggalkan kita. Percayalah tuan-tuan. Saya ingin kongsi bercerita dengan tuan-tuan malam ini. Saya tak sangka dua kali dua malam ini pihak masjid edarkan tabung tu. Saya nak cerita tentang madrasah saya sikit. Saya telah buat madrasah 25 tahun dengan tangan saya sendiri. Saya buka sendiri, tuan-tuan. Madrasah yang saya buka bersama almarhum, bersama-sama, bukan saya buka, almarhum yang buka. Tatkala itu saya masih belasan tahun. Madrasah itu hampir berusia 41 tahun. Bagaimana kami menguruskan madrasah?
kami tak wajibkan apa-apa yuran makan minum kepada pelajar kami. Saya bukan orang kaya, tuan-tuan. Saya bukan orang kaya. Tapi saya tak minta RM1 pun dari pelajar kami. Hampir 25 tahun. Hampir 41 tahun. Kami ada guru. Kami ada petugas. Tapi sebenarnya, kalau kita fikirkan, tidak mungkin saya dapat meneruskan madrasah kami 25 tahun ini tanpa ada apa-apa dana daripada dalam dan luar. Saya tak ada meniaga, tuan-tuan. Saya tak ada buat apa-apa. Kerja saya beginilah. Setiap malam saya akan ke masjid dan terus ke masjid. Apa saya nak kongsi dengan tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak meninggalkan kami. Allah tidak pernah tinggalkan kami. Allah tidak pernah tidak menyelesaikan seluruh masalah madrasah kami. Sebab itu, tuan-tuan, jalannya adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Azan. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, syarat yang ketiga iaitu mentaati Allah dan Rasul. Setelah kita kembali kepada Allah, maka berusaha untuk mentaati Allah, berusaha untuk mentaati Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa hidup Nabi, Nabi banyak ajar kita banyak perkara yang Nabi telah ajar kita. Tuan-tuan, dalam satu hadis yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah tidak melihat rupa kamu, tubuh badan kamu, tetapi Allah melihat akan hati-hati kamu dan niat kamu. Pada zaman Nabi, ada seorang yang bernama Abdullah bin Ubay. Salat belakang Nabi. Ketika matinya, dia meminta kepada Sayyidina Rasul agar dikafankan dengan jubah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dia tidak diterima oleh Allah kerana dalam hatinya sangat-sangat membenci Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi ajar kita jadi orang baik. Apa yang Nabi ajar kepada kita, saya ingin jelaskan sebagai peringatan di antara akhlaknya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya, di mana pun baginda berada, di situlah terpancarnya cahaya. Di mana Sayyidina Rasul pergi, di situlah terbitnya cahaya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cahaya apa yang terpancar, tuan-tuan? Apa yang disebutkan kepada kita, akan terpancar cahaya ilmu, akan terpancar cahaya malu, akan terpancar cahaya sabar, akan terpancar cahaya amanah. Di mana pun Nabi pergi, di situ terbitnya cahaya ilmu, tuan-tuan. Tuan-tuan, kenapa perlu kita mencari ilmu, mengaji sampai bila-bila? Ilmu ini, kata ulama, bila kita mula belajar, kita akan mula rasa pandai. Orang yang rasa pandai masih tak selamat.
ketika kita terus belajar, agar ilmu yang ada pada kita menjadi asbab sebagai hujah kita besok di akhirat. Kena terus belajar, terus dan terus belajar, sehingga kata ulama, ketika itu kita mula rasa tawadhu', kita mula rasa rendah diri. Jangan berhenti di situ tuan-tuan, terus belajar lagi, belajar, sehingga kita rasa kita tidak tahu apa-apa, kita tak pandai, kita tak ada apa-apa, kerana kita dapat melihat dan menyadari yang maha pandai itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tatkala itu, sebelum kita berkata-kata, kita akan meminta pertolongan Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita sedar bahawa kita ni bodoh. Kenapa tuan-tuan kena rasa begitu? Tuan-tuan, Allah didik kita banyak benda. Besok masa kita masuk liang lahat, orang akan ajar kita, orang talqin kita di atas kubur kita. Wahai fulan bin fulan, nanti setelah kami tinggalkan kamu, akan ada satu makhluk yang akan datang. Maka jangan kau takut, dia akan bertanya kepada kamu beberapa soalan. Apabila dia tanya kepada kamu, siapa Tuhan kamu? Jawablah, Allah Tuhan kamu. Tuan-tuan, persoalannya, bolehkah kita jawab besok tatkala kita berada di liang lahat Allah itu Tuhan kita? Boleh tak kita jawab dengan fasih yang Allah itu Tuhan kita? Kerana semasa hidup ini kita lupakan Allah, kita tak pedulikan Allah, kita tak kisah pun tentang Allah. Sebab itu kata ulama, tatkala kita mahu mencari teman, carilah teman yang mana tatkala ia bersama dengan kita, ia menceritakan tentang Allah. Dan tatkala ia seorang diri, ia bersama dengan Allah, dia menceritakan tentang kita, kata ulama. Maka inilah sahabat yang dapat membantu kita agar kita tidak lupa Allah, agar kita tidak tinggalkan Allah, agar kita masih lagi istiqamah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, yang kita ini tidak akan berpaling daripada ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah pentingnya ilmu. Dan di mana Nabi pergi, Nabi bawa malu, tuan-tuan. Di mana Nabi pergi, Nabi bawa sabar. Tuan-tuan, nak jadi orang baik kena sabar. Nak masuk syurga kena sabar. Nak buat apa pun kena sabar. Nak dapat redha Allah kena sabar. Kalau kita tidak sabar, kita tak boleh dapat kebaikan. Tuan-tuan, bila kita tidak sabar dengan kebaikan, kita tak mampu buat baik. Walaupun kebaikan yang ditawarkan oleh Allah melalui lisan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kita tak mampu buat. Saya bagi satu contoh, tuan-tuan. Nabi kata, siapa yang sembahyang sunat Isyak 4 rakaat menyamai seperti mana ia melakukan ibadat pada malam Lailatul Qadar. Jika tuan-tuan ingin tahu susahnya buat baik, saya dan tuan-tuan ujilah iman kita pada malam ini. Jika kita mampu salat sunat Ba'diyah Isyak 4 rakaat pada malam ini, bermakna kita bersungguh-sungguh untuk masuk syurga Allah. Tetapi jika kita meninggalkan tawaran ini, bermakna ijtihad kita untuk dapat masuk syurga Allah kita persia-siakan,
kita tidak bersungguh untuk kita mengambil peluang yang telah diberikan tawaran itu oleh Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita tengok iman kita malam ini. Apakah aku bersungguh untuk mengambil peluang yang ditawarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ada orang tanya saya, Ustaz, saya selalu buat umrah. Betul. Saya selalu juga mengumpat. Kalau kita masih dengar aib orang, cerita aib orang, mana ibadat kita? Ustaz, saya selalu baca Quran. Betul. Tapi kita masih lagi tidak boleh meninggalkan memaki orang lain. Ustaz, saya puasa Senin Khamis. Betul. Kita masih lagi memutuskan silaturahim di antara adik-beradik kita. Tuan-tuan, memutus silaturahim ini bermakna kita memutuskan hubungan kita dengan Allah. Nabi sebut, siapa yang memutuskan hubungannya dengan saudara se-Islamnya lebih daripada 3 hari, terangkat rahmat daripada hidupnya. Kita berani tonton dengan Allah. Kita berani menolak rahmat Allah kerana kedegilan kita. Kita berani untuk kita tidak mahukan rahmat Allah kerana kedegilan kita. Mana saya katakan degil, kita berani untuk kita supaya tidak mendapat rahmat Allah. Rahmat itu dicabut daripada hidup kita dengan kita terus memutuskan silaturahim. Tuan-tuan, kalau kita masih putuskan silaturahim, tempat kita dalam neraka. Ini janji Nabi. Saya tak ajak orang semayang banyak, saya tak ajak orang puasa banyak, saya tak ajak orang buat ibadat banyak. Akhir-akhir ini saya ajak orang jaga hablum minan nas. Orang boleh semayang, orang boleh puasa, tapi orang gagal sesama adik-beradiknya. Orang boleh datang masjid, tapi orang gagal dengan mak ayahnya. Orang boleh semayang malam, tapi orang gagal untuk menghormati orang yang lebih tua daripadanya. Tuan-tuan, Nabi ajar kita, bila kita berjumpa dengan orang yang lebih tua daripada kita, maka hormati, kata Rasulullah. Bila kita jumpa orang yang lebih muda daripada kita, sayangi mereka, kata Rasulullah. Tuan-tuan, sebenarnya kita ni banyak ego. Kita ni masih banyak sombong. Kita ini tidak boleh menidakkan tempat kita. Seorang ayah sombong dengan status ayahnya. Seorang ibu sombong dengan tempat ibunya. Seorang yang berilmu sombong dengan tempat ilmunya. Seorang murid sombong dengan tempat muridnya. Seorang yang berpangkat sombong dengan tempat pangkatnya. Dan kesombongan itu dia tidak sedar. Maka sombong itulah yang membuatkan kita masuk neraka Allah. Tuan-tuan, kita belajar jadi orang baik. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, Nabi ajar kita. Antara yang Nabi ajar kita, tuan-tuan, Nabi ini raut wajahnya selalu senyum. Sebab itu Nabi sebut dalam hadis, senyum itu sedekah. Yang saya nak sebut di sini, tuan-tuan, mulakan senyum daripada rumah. Mulakan ceria daripada rumah. Tuan-tuan, kita tak gagal daripada sudut sembahyang sunat, tapi kita gagal dalam rumah kita.
Saya nak tanya tuan-tuan malam ini, bilakah hari terakhir tuan-tuan peluk anak tuan-tuan? Bila hari terakhir, wahai anak-anak muda semua, ayah kalian peluk kalian, ibu kalian peluk kalian? Kenapa saya cakap begitu? Tuan-tuan, Rasulullah, ketika Rasulullah jumpa Fatimah Az-Zahra, Rasulullah akan peluk Fatimah, Rasulullah akan cium Fatimah. Tuan-tuan, buang keegoan kita. Sampai Nabi kata, man la yarham la yurham. Siapa yang tidak ada kasih sayang, dia tidak berhak mendapat rahmat Allah. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita sayang Nabi, tolonglah buang kebencian dalam hati ini. Kalau kita sayang Nabi, tolonglah kita buang setiap kebencian yang ada di dalam qalbun kita. Kerana Nabi tidak pernah membenci siapa-siapa dalam hidupnya. Tuan-tuan, kalau kita sayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tolonglah hapuskan seluruh kebencian yang ada dalam qalbun kita dan gantikan dengan kasih sayang. Tuan-tuan, sebenarnya banyak anak-anak muda datang jumpa saya, Ustaz, dalam hidup saya, ayah saya tak pernah peluk saya, ibu saya tak pernah peluk saya, Ustaz. Saya pernah katakan perkara ini demikian. Kita seorang ayah, kita sombong dengan tempat kita seorang ayah. Mereka kecilkan hati kita. Seorang ibu sombong dengan tempat ibunya. Anak-anak aku kecilkan hati aku. Wahai ibu, wahai ayah, pernahkah kalian fikir berapa kali kita telah kecilkan hati anak-anak kita? Wahai ibu, wahai ayah, pernahkah kalian fikir berapa kali anak kita kecil hati? Kita bezakan mereka, kita pilih kasih daripada mereka, kita tak sayang mereka. Yang mana berharta, berpangkat, berduit, kita ambil perhatian. Anak-anak kita yang miskin kita tinggalkan. Mereka kecil hati, tuan-tuan, tetapi mereka tidak berani luahkan. Mereka kecil hati dengan tindakan seorang ayah dan seorang ibu, tetapi mereka tak berani nak luahkan. Mereka kata apa? Ustaz, jika saya luahkan, ibu saya akan marah. Jika saya luahkan, ayah saya semakin marah kepada saya, dan saya takut menjadi anak yang derhaka lagi, Ustaz. Ustaz, apa salah kami? Tuan-tuan, ikutlah Rasulullah sebagai seorang ayah. Malam ini saya seru ayah-ayah sekalian, tolonglah jadi ayah. Ikutlah seperti mana Nabi. Tuan-tuan, sayang Nabi pada Fatimah bukan masa kecil saja. Sayang Nabi pada Sayyidah Fatimah sampai Sayyidah Fatimah kahwin, tuan-tuan. Mana dia? Tuan-tuan dengarkan sejarah ketika wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua kali Rasulullah panggil Fatimah Az-Zahra. Pertama, Rasulullah panggil Fatimah Az-Zahra. Rasulullah bisik kepada telinga Fatimah Az-Zahra, ya bins, wahai Fatimah, aku dah nak wafat, kata Rasulullah. Fatimah menangis, tuan-tuan. Fatimah menangis dan terus menangis. Tak ada seorang anak apabila ayahnya bagi tahu, nah, ayah dah nak mati, tak ada seorang anak yang tidak sedih. Itu yang berlaku kepada Fatimah Az-Zahra. Tuan-tuan, saat Nabi sakaratul maut, Nabi masih memikirkan Fatimah Az-Zahra. Bagaimana aku ingin tinggalkan anak aku dalam keadaan yang dia gembira.
bagaimana aku ingin meninggalkan anak-anakku dalam keadaan dia gembira, kata Rasulullah dalam hati Nabi ini. Nabi masih fikirkan anaknya. Tuan-tuan, Nabi panggil Fatimah tu Zahra. Ya Fatimah, ta'ali. Rasulullah bisik lagi. Wahai Fatimah, selepas aku wafat, engkaulah orang yang pertama yang akan mengikut aku. Tuan-tuan, selepas Rasulullah bisik kali kedua, Sayyidatina Fatimah senyum. Sayyidatina Fatimah senyum, tuan-tuan. Kerana gembiranya Sayyidatina Fatimah untuk dapat mengikut Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang saya nak katakan di sini, ketika saat hati kita mula bersih, ketika saat hati kita mula merindui Allah dan Rasul, ketika saat hati kita tidak dapat membendung kerinduan kepada Allah, saat itu berita kematian adalah berita kegembiraan. Berita kematian adalah suatu berita kegembiraan bagi insan yang merindui Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa, tuan-tuan? Kerana semasa Rasulullah mengatakan kepada Fatimah tu Zahra, ya bint, wahai anak perempuanku, aku akan wafat, kata Rasulullah. Fatimah menangis kerana merasakan bahawa Sayyidatina Fatimah akan ditinggalkan oleh ayahnya, akan ditinggalkan oleh kekasih Allah. Tetapi setelah Rasulullah membisikkan kali keduanya, Sayyidatina Fatimah senyum dan gembira dan berhenti daripada menangis, kerana Rasulullah mengatakan, ya Fatimah Zahra, wahai anak perempuanku, engkaulah orang yang akan dahulu menemui aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkaulah yang akan mengikut aku selepas kewafatanku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berita kematian itu menjadi kegembiraan kepada Fatimah. Tuan-tuan, jangan tinggalkan anak-anak kita. Jangan tinggalkan anak laki-laki dan anak perempuan kita. Saya selalu bercakap dalam kuliah saya, kalau saya tak buat, saya tak nak cakap. Sampai sekarang saya masih peluk anak-anak saya walaupun berumur 30 lebih, tuan-tuan. Sampai sekarang saya masih baring di atas riba anak perempuan saya walaupun mereka telah berumur 30 lebih, tuan-tuan. Sampai sekarang saya masih lagi memeluk anak laki-laki saya walaupun umur mereka hampir masuk kepada 30-an. Sampai sekarang saya masih lagi meminta maaf kepada anak-anak saya walaupun mereka telah dewasa. Kerana apa? Kerana seorang ayah, kita takut kita terlepas pandang, kerana kita ini lalai daripada mentarbiah mereka menjadi anak yang derhaka. Kenapa saya minta maaf dengan anak-anak saya? Kerana Nabi pernah menyatakan kepada kita, di yaumil akhirah adalah satu waktu pendakwaan. Nabi kata, di yaumil mahsyar adalah waktu semua orang akan mendakwa kita. Saya akan mendahului. Maka tatkala itulah saya mengambil jalan agar saya selamat didakwa oleh anak-anak saya. Semasa saya hidup, saya akan selalu minta maaf dengan anak saya. Tolong maafkan ayah, tolong maafkan ayah, tolong maafkan ayah. Jika masa hidup kalian aku lalai, aku lupa untuk jadikan kalian sebagai anak yang saleh, kelak mereka akan dakwa di hadapan Allah, ya Allah, semasa
Aku di bawah kejagaan ayahku. Ayahku tak pernah pesan kepada aku, jadilah orang baik, janganlah mengumpat, janganlah hasad dengki, jangan benci orang lain, janganlah buat khianat pada orang, tolonglah buat baik, tolonglah sembahyang malam, tolong sayang semua orang, sebab Nabi sayang semua orang. Ikutlah Nabi. Nabi tak pernah benci orang. Tatkala itu kita telah mendahului mereka dengan kita menemui Allah Rabbul Izzah, mereka akan dakwa kita dan terus dakwa kita, ya Allah, ayah aku tidak pernah memperingatkan kepada aku bagian. Tuan-tuan, buang kesombongan kita sebagai seorang ayah. InsyaAllah, jika kita dapat jadi ayah yang baik, InsyaAllah Allah kurnia kepada kita ibadat yang baik. Bila kita dapat jadi suami yang baik, nanti Allah kurnia kita ibadat yang baik. Tuan-tuan, jika Allah dakwa kita sebagai seorang suami pun, kita akan masuk neraka, tuan-tuan. Tuan-tuan, kita tak ajar pun isteri kita ilmu fardu ain. Kita tinggalkan isteri kita, tuan-tuan. Kita biarkan isteri kita tidak lepas ilmu fardu ain. Mereka tak lepas fardu ain fiqahnya, tauhidnya, tasawufnya. Kita biarkan mereka. Kita tinggalkan mereka. Tuan-tuan, mereka besok di padang mahsyar akan tarik kita. Walaupun semayang kita banyak, puasa kita banyak, kita pergi umrah setiap tahun, mereka tunggu kita. Saat kita ingin masuk jannah Allah, isteri kita ini akan memanggil nama kita, ya Allah, tahan suami aku ini. Tolong ya Allah, tahan dia ya Allah, tahan dia ya Allah. Aku buat silap sebab dia tidak pernah melepaskan tanggungjawabnya sebagai seorang suami. Dia tak pernah tengok pun aku semayang betul tak betul. Dia tak pernah tengok pun aku ambil semayang betul tak betul. Wuduk aku dia tak pernah periksa, ya Allah. Dia tak pernah tengok pun kiraan nifas aku betul tidak betul. Dia tak pernah tengok pun khid aku ini betul atau tidak betul. Dia tak pernah tengok pun puasa aku ni betul ke tak betul. Dia tak pernah tengok pun pakaian salatku, telekung aku ini betul atau tidak betul. Dia biarkan aja, ya Allah. Tuan-tuan, besok kita kena dakwa. Kita sangka kita telah ahli syariah. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, saya rasa cukup kot setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Saya dah ambil masa lebih dah ni. Sebelum saya tutup, tuan-tuan, ada beberapa perkara permintaan saya. Pertama, saya minta doa semua orang agar Allah kabulkan hajat saya dalam masa terdekat, sebulan dua ni ke, agar saya dapat sampai ke Madinatul Munawwarah. Kenapa saya minta doa, tuan-tuan? Patutnya saya tak boleh nak cerita, saya minta doa. Tadi lepas Zuhur saya istirahat, saya tidur, tuan-tuan. Saya tidur dan saya mimpi saya sembahyang di Masjidul Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila saya bangun tidur, hati saya terlalu kuat untuk pergi ke Madinah.
Tuan-tuan tolong doa ya. Mudah-mudahan Allah mudahkan urusan saya untuk sampai ke sana. Tolong doa. Kedua, tuan-tuan tolong doa. Mudah-mudahan saya, isteri dan anak-anak, menantu, cucu saya, kami dapat jadi orang baik. Saya bukan orang baik, sebab itu saya minta doa semua orang, supaya saya dapat mati sebagai orang baik. Orang selalu cakap dengan saya, Ustaz, kenapa akhir-akhir ini saya banyak menangis dalam kuliah? Sebenarnya bukan dalam kuliah aja, tuan-tuan. Kadang saya sembang dengan isteri saya pun saya menangis. Kadang saya sembang dengan anak-anak saya pun saya menangis kat rumah. Orang tanya, dulu ceramah Ustaz kasar, kenapa sekarang Ustaz suka menangis? Saya belajar, dan saya terus belajar untuk kenal diri saya sendiri. Saya belajar untuk jadi orang baik, dan saya terus nak jadi orang baik. Semua orang ada salah dan ada silap, tetapi kesilapan yang paling besar bila kita tidak menyadari kesalahan kita. Kebinasaan yang paling besar bila kita tahu kita menjadi ahli neraka Allah dengan dosa dan kesilapan kita. Kita tidak mahu keluar daripada neraka Allah. Itulah kesilapan kita. Kita tahu kita salah dan kita tidak baik, tetapi kita tidak keluar daripada neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak mahu berusaha untuk menjadi insan yang lebih baik. Itulah kebinasaan yang lebih besar. Dan yang terakhir, saya mohon semua orang doakan agar saya dapat akhirkan hidup saya dengan husnul khatimah. Itulah harapan saya dan doa saya, dan saya harap mudah-mudahan saya bukan inilah yang terakhir untuk saya sampai di bumi Labuan. Dan saya mohon maaf kepada seluruh asatizah, khususnya kepada yang berbahagia Ustaz Zaki, wakil daripada Jawi, dan seluruh asatizah yang hadir. Jika saya salah, tolong tegur, kerana saya bukan orang pandai, saya tak tahu apa-apa. Saya ni macam orang gila, tuan-tuan, yang bercakap tidak ada punca. Saya tak tahu saya nak cakap apa. Saya bukan orang alim yang bercakap mengikut fakta, mengikut aturan. Saya sendiri pun tak faham apa yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan. Cumanya saya berharap agar Allah memberikan rahmat dan keredaannya atas diri saya. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, kami mohon kehadratmu, kurniakanlah rahmatmu ya Allah atas kami dan atas seluruh hamba-hambamu yang berada di bumi Labuan ini ya Allah. Ya Allah, kurniakan keredaanmu ya Allah atas kami, atas isteri kami, anak-anak kami, menantu kami, cucu kami, dan amnya kepada seluruh akan hamba-hambamu yang berada di bumi Labuan ini ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ampunkan dosa kami, maafkan kesalahan kami, ampunkan dosa isteri kami, dosa anak-anak kami, dosa menantu kami, dan dosa sekalian umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tolonglah jadikan kami orang baik ya Allah. Jadikan mulut kami mulut yang baik ya Allah. Jadikan mata kami pandangan mata yang baik ya Allah. Jadikan telinga kami agar mendapat telinga yang baik pada sisi Engkau ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika ada di kalangan kami yang sakit, maka tolonglah sihatkan kami ya Allah. Jika ada di kalangan kami yang masih ada masalah,
yang tidak boleh kami selesaikan ya Allah, maka tolong selesaikan ya Arhamar Rahimin. Kami tidak ada daya dan upaya, dan kami tidak mampu ya Arhamar Rahimin untuk menyelesaikan segala perkara tersebut, melainkan hanya Engkau sahaja ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon kasih sayang-Mu ya Allah sempena bulan Rabiul Awal ini ya Allah, barakah bulan Maulid Nabi kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolonglah campakkan sedikit dalam hati kami rasa kasih kami pada Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sampaikanlah kerinduan kami kepada Nabi kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampaikanlah ya Allah salam kerinduan kami kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampaikanlah ya Allah salam kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar besok di yaumil akhirah kami mendapat syafaat daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.